ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه في خلقه فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه من دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala pada malam yang berbahagia ini, pada selepas selesai kita mendirikan salat maghrib berjamaah. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan keberkatan dalam kehidupan kita di atas usaha dan pilihan kita, terutamanya kita menjadi duyuf, tetamu Allah Subhanahu wa ta'ala di rumahnya ini. Ya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala sentiasa melimpahi barakah kepada kita di atas usaha kita dalam meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, sudah hadirin Allah sekalian, insya-Allah pada malam yang berbahagia ini kita menyambung kembali pengajian kuliah maghrib kita. Bagi slot saya lah ya, pada setiap hari Isnin pada malam Selasa. Ikut kita di surah An-Nur kita ini, kelas saya bersama dengan pelajar-pelajar lah ya, pelajar madrasah bersama dengan para jamaah. Cumanya kita kali ini dah sebulan dulu ni kita terpaksa lah ya, menerima hakikat ya, sudah hampir semua dalam kondisi dan situasi pandemik kita sekarang ni, apa yang berlaku. Mudah-mudahan kita mendoakan supaya Allah senantiasa memberikan petunjuk yang benar kepada kita, dapat kita keluar daripada musibah yang melanda di negara kita ini, bahkan umumnya di negara, di seluruh dunia sekarang yang berlaku. Nak ceritanya bukan negeri kita sajalah, negara kita yang nampak teruk kan. Di teman kawan sebelah kita ni di Indonesia pun makin teruk juga. Kita dengar sekarang ni antara kes kematian yang tertinggi ya. Kemudian di Britain ya, antara juga kita dapat tahu juga ya, isu-isu ataupun kes itu masih lagi dalam situasi yang membahayakan. Jadi apapun musibah ataupun ujian yang Allah beri ini, di situ terdapatnya keberkatan, di situ terdapatnya ya, sesuatu yang kita boleh mencari suatu muhasabah ya, kehidupan kita. Satu perkara yang paling saya rasa mudah ni adalah bila berlakunya satu situasi ini, jadi kita sendiri dengan keluarga, dengan anak-anak jadi rapat ya, jadi rapat sangat ya. Kalau sebelum ni sibuk kita kan, keluar sini malam sebagainya, mengajar sini. Bila tak rapat ke mana, memang kena di rumah ya, menghadap pelajar lah, menghadap anak-anak lah ya. Dan juga bila kita dalam keadaan situasi sekarang ni yang sekolah pun tak buka dan sebagainya, kita lah ya, sebagai ayah dan ibu yang ya, berhadapan dengan tanggungjawab ya, untuk nak membesarkan anak supaya pendidikan itu tidak ketinggalan kan. Jadi ini cabaran kita dan itu satu perkara yang baik kan. Maknanya kita dapat rapat dengan anak-anak kita. Jadi alhamdulillah, itu ada sebaliklah ujian yang Allah Ta'ala beri kepada kita. Apapun sudah hadirin semua, alhamdulillah kesempatan yang ada kita ini pada malam ini, insya-Allah kita menyambung kembali kuliah ya, mingguan saya pada malam ini dengan kita menggunakan kitab Qabasat min Hayatus Sahabah ya, suri tauladan kehidupan para sahabah ya. Kitab yang saya edarkan itu adalah kitab madrasah lah ya. Jadi pelajar pun kalau time berbelajar ada, mereka berkongsi tiga orang satu kitab ya, supaya mereka
memberi concern ataupun memberi perhatian terhadap pengajian kitab ini. Kalau para jamaah ada yang nak beli, boleh belilah, boleh beli, dan duit tu boleh serahkan pada pihak madrasah. Tak silap saya harga lebih kurang RM23. Itu dapat diskaun tu dan RM20. Boleh bagi pada madrasah, insya-Allah. Baik. Dan kitab ini merupakan terjemahan daripada kitab Arab lah, kitab ini terjemahan dari kitab Arab, yang mana yang pengarang ini Dr. Ali Syurbazi ini, kalau kita menekuni beberapa kitab-kitab fiqh, beliau adalah antara pengarang ataupun penyusun kitab Fiqhul Manhaji. Ada 3 orang pengarang dan penyusun kitab Fiqhul Manhaji ala mazhab Syafi'i. Pertama Dr. Mustafa Bugha, kedua Dr. Mustafa Khin, dan yang ketiganya Dr. Ali Asyurbazi. 3 orang, dan beliau antara pengarang lah yang terkenal, pengarang buku yang kebiasaannya para agamawan menjadi rujukan lah dalam fiqh bagi mazhab Syafi'i. Baik. Jadi ini penulisan beliau berkenaan tentang contoh tauladan. Bila kita nak berbicara tentang kehidupan kita ini, maka diambil contoh bagaimana kehidupan para sahabat. Jadi sudah hadirin semua, kita di zaman sekarang ni kita kering kita dengan contoh tauladan. Contoh tauladan ni bahasa skema kan, kalau bahasa yang lebih biasa orang sebut ikon kan. Ikon contoh, kebanyakan masyarakat dan orang muda, mereka melihat ini artis ni mereka suka dan sebagainya, itulah mereka nak ikut kan, nak ikut ini, nak ikut orang dan sebagainya. Tetapi hadirin Allah sekalian, dalam agama kita ini Allah beri kepada keistimewaan kita kerana agama kita itu adalah agama yang samimah, agama yang tulen, dan Allah memelihara jalur bagaimana agama itu berkembang. Ini kalau kita lihat antara istimewanya Islam ini, kita dalam agama yang kita anut ini, kita dipertontonkan kepada kita beberapa contoh tauladan yang menjadi satu kebanggaan kepada kita dari sudut semua aspek kan. Kalau kita lihat junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri merupakan ikon yang paling afdal kan, azam, yang kita angkat sebagai tauladan kita yang sebenar. Itu susuk tubuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan bahkan kehebatan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sendiri bukan sekadar batang tubuh Nabi sahaja, tidak. Tetapi Nabi SAW berjaya mencetak para sahabat. Maksudnya berjaya melahirkan manusia-manusia yang menjadi pengganti kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana mereka ini insan yang dipilih oleh Allah, bahkan mereka mendapat tarbiyah secara langsung daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan sosok tubuh inilah yang kita nak bicarakan. Dan berharganya kita nak bicara pada sahabat ini. Kenapa sedang hadir semua? Kerana sahabat ini adalah manusia yang mana dia mendapat tarbiyah secara langsung daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam kan. Kalau kita nak bicara pada orang-orang yang lain, manusia golongan yang lain, ada kelebihan-kelebihan yang mereka dapatlah kan, antara para ulama minal awliya as-salihin. Itu dari sudut itu kelebihan mereka yang kita boleh perolehi, kehebatan mereka kan. Tetapi sahabat ini dia dianggap sebagai sumber yang premier yang kita ambil. Contoh. Kenapa? Kerana mereka ini bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila kita masuk dalam bab perbincangan kita ini, dan hari ini kita masuk dalam surat 17, sambungan daripada yang lepas, kita dapat lihat bagaimana interaksi para sahabat dengan Nabi Muhammad SAW yang sebenarnya menjadi suatu inspirasi kepada kehidupan kita.
Sebab itu dalam kehidupan dengan yang penuh pancaroba ini, kok mana pun kita kena kembali kepada as-salah, kan? Lihat kepada bagaimana corak tarbiyah pendidikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat. Tak kiralah sahabat di peringkat mana pun. Sahabat di peringkat yang dewasa, yang sebaya dengan Nabi, ataupun sigharus sahabah, kan, budak-budak kan yang bersama dengan Nabi. Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Mas'ud, mereka juga tidak terkecuali menceritakan betapa indahnya mereka hidup sezaman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu kalau kita bicara tentang pendidikan, tarbiyah di zaman sahabat ini, sebenarnya kitalah yang menjadi pioneer kepada pendidikan yang sebenar. Orang-orang barat, mereka mengagungkan merekalah yang bawa satu pendidikan yang terbaik. Tapi sebenarnya mereka itu melalui fasa yang maksudnya berbagai peringkat. Mereka dah terkemudian. Tapi sebenarnya bila kita mengkaji kitab-kitab dan perbahasan agamawan kita, para ulama kita, antaranya penulis kitab Tarbiyatul Aulad, Syekh Abdullah Nasir Alwan, membahaskan tentang pendidikan. Sebenarnya kitalah produk yang Nabi bawa itu sendiri adalah pioneer yang asas kepada pendidikan, kan? Sebab itu kalau kita lihat orang barat, mereka sangat-sangat mementingkan soal zaman keemasan, iaitu anak-anak tu. Sebab itu mereka, kalau kita berkongsilah ilmu orang-orang yang belajar di barat, di negara-negara macam Finland apa semua, kan, mereka akan rasa bangga. Sebab apa? Anak-anak ni dijaga betul, kan? Sebab tu kalau kita sampai tahap kadang-kadang kita pun tak dapat nak faham dengan akal apabila seorang ibu dan ayah bila merotan anak tu satu kesalahan bagi mereka, kan? Sampai tahap begitu kita lihat, Tetapi Islam ajar kita santuni itu sebenarnya apa yang Nabi SAW ajar dan bawa kepada para sahabat, kerana ia menjadi inspirasi yang sebenar. Cuma kita lah, kelemahan kita ni yang tak mencari, tak menggali semula bagaimana Nabi SAW bawa modul yang terbaik, kan? Sebab itu dalam disebut pada kita al-hikmatu dhallatul mu'min, kan? Hikmah itu, kebiasaan itu barang yang hilang bagi orang beriman. Faman wajadaha fahuwa ahaqqu biha. Siapa yang dapat, dialah yang berhaknya, kan? Jadi sebab itu kita sebagai umat Islam, kita mesti kena kembali kepada samimah, ketulinan agama kita. Maksudnya nak ceritanya, lihat kembali kepada kehidupan Nabi SAW, bagaimana mendidik para sahabat sehingga lahirnya suatu zaman yang disebut sebagai zaman yang terbaik, khairul qurunil qarni. Siapa yang menyebut itu tidak lain tidak bukan junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sendiri yang mengiktiraf sebagaimana apa yang Nabi sebut, kan, dalam sebuah hadis Nabi, khairul qurunil qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Dikatakan para ulama yang 300 tahun selepas kewafatan Nabi itu, zaman salafun as-salih adalah zaman keemasan agama. Cuma bila kita sebut tentang perkara ni, datang pula satu perkara yang lain. Panggil golongan salaf, kan? Declare saya ni nak ikut sunnah, saya ni salaf semua. Itu tolak mazhab, itu masalah juga tu. Orang agama kita bawa, kan? Saya ambil yang tarjih. Dia kata pandangan yang tarjih, kan? Saya mengambil pandangan yang kuat. Pandangan yang kuat, contoh apa yang awak ambil? Contoh, saya bercelukir sikitlah, sudah hampir semua. Dalam kitab Sifatun Salatun Nabi, contoh, kan, yang ditulis oleh apa? Almarhum Syekh Nasir Al-Albani, kan. Ini ikut sunnah ni. Kita kena ikut sunnah, bukan ikut mazhab, kan. Tetapi kalau kita melihat sebenarnya para ulama kita daripada Imam
Hanafi, Imam Malik, Imam Hanafi, Nu'man bin Thabit, Malik bin Anas, Muhammad bin Idris Al-Syafi'i, Ahmad bin Hanbal. Mereka ini juga adalah lingkungan dalam mazhab as-salaf, kan? Zaman keemasan. Awak kata nak ikut sunnah, ikut salaf, tapi mazhabnya awak tolak juga, kan? Ini sebahagian daripada beberapa golongan yang kita lihat kecelaruan, yang sebenarnya polemik ini kita buanglah sudah hang terus semua. Kembali kepada asalah kita, sebagaimana para ulama kita bawa agama itu mengikut corak yang dibawa oleh yang mengikut sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu kita kata sini, ya, zaman keemasan, zaman salafun as-salih, khususnya para sahabah, ini adalah zaman yang perlu dituntut oleh umat akhir zaman untuk kembali kepadanya. Ya, nak kembali, nak bawa balik ke? Tak boleh dah. Masa dah tinggalkan kita. Bagaimana? Kita kena ikut bagaimana tarbiyah Nabi didik para sahabah. Okay. Contoh yang paling saya mudah, ini sedikit mukadimah kita lah. Bagaimana Nabi SAW ketika mana berada di atas unta, Nabi bagi tahu kepada Abdullah ibnu Abbas pada ketika itu. Ya, Nabi bagi tahu satu nasihat, ya, yang mana hadis ini terdapat dalam kitab Matan Al-Arba'in. Al-Imam An-Nawawi menyusun kitab hadis yang masyhur lah, kan. Apa Nabi kata? Nabi sebut kepada Abdullah ibnu Abbas, ya gulam, ya gulam, wahai budak, inni u'allimuka kalimat, aku nak ajar kamu satu perkataan ni. Ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidhu tujahaka, wa idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah. Atau kama qala, ada ila akhir hadis. Ya, hadis yang panjang. Tapi nak ceritanya bagaimana Nabi SAW dia ajar kepada si budak kecil ini supaya jaga Allah. Ihfazillah. Ya. Maksudnya apa? Jaga agama. Kan? Ihfazillah yahfazka. Jagalah agama, maksudnya apa? Laksanakan perintah agama. Nabi SAW bagi tahu kat budak ni, yang kecil ni, suruh jaga agama, laksanakan perintah agama kepada budak, kepada anak. Ya, Nabi bukan tak tahu. Abdullah bin Abbas ni bukan besar dah, bukan dah besar, tapi kecil lagi, budak lagi. Tapi kenapa Nabi bagi tahu satu perkara ni macam seolah-olah perkara yang kita bicara dengan orang dewasa? Ini satu tarbiyah, pendidikan. Maknanya apa? Di awal kecil-kecil lagi kita dah kena bagi tahu kepada anak-anak kita tentang dosa dan pahala, tentang apa lagi? Tentang perintah Allah. Ya. Ini penting. Sebab itu tarbiyah yang Nabi ajar pada kita, bahkan para sahabat menerima itu, ia adalah satu perkara yang besar yang perlu kita ambil sebagai tauladan yang sebenar, contoh tauladan yang benar. Baik. Iman para sahabat ni, surat 17, ya. Sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memberi contoh tauladan terunggul kepada kita. Ini adalah natijah kepada keimanan mereka dengan penciptanya. Mereka telah mencapai kemuncak keyakinan dan kepercayaan dengan segala apa yang telah dibawa kepada mereka dari Tuhannya, tanpa sebarang keraguan terhadap suruhan agama. Beriman dengan Allah merupakan paksi kepada segala kebaikan, malah paksi kepada segala kesempurnaan hidup. Ianya juga sebagai pendorong utama ke arah semua jenis pengorbanan dan perjuangan. Jadi apa yang kita lihat bagaimana, ya, keunggulan para sahabah itu dijadikan contoh tauladan adalah dilihat bagaimana mereka ini menunjukkan keyakinan, kepercayaan mereka itu, dan ditunjukkan dalam kehidupan, ya, ditunjukkan dalam kehidupan itulah menjadikan mereka diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, bahkan mereka tidak akan merasa ragu-ragu terhadap apa yang Allah Taala perintahkan kepada mereka. Kan? Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum
thumma la yajidu anfusahum harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kamu tidak dianggap orang yang beriman kepada Allah selagi mana kamu tidak berhukum, ya, yuhakimuka fima syajara bainahum, maknanya kamu kehidupan yang kamu lalui itu kembali kepada agama, berteraskan kepada agama. Summa la yajidu anfusum harajan, ya, dan kamu tidak akan rasa ragu-ragu pun terhadap syariat yang Allah dah tentukan pada kamu. Wa yusallimu taslima, kamu menerimanya dengan sebenar-benar penerimaan. Ini maksud keimanan yang sebenar. Maksud keimanan itu apa? Kita dalam hidup kita meletakkan tatbik pelaksanaan agama itu dalam hidup kita, bahkan kita menerima syariat itu dengan sebenar-benar penerimaan. Tak ada rasa ragu-ragu dan sebagainya. Itu sebenar keimanan. Dan ayat ini juga yang ditulis, yang dibawa oleh Syekh Dr. Yusuf Al-Qaradawi, dia bahaskan tentang keimanan, ya, dalam kitabnya Al-Iman wal Hayah, iman dan kehidupan, ya. Dr. Yusuf Al-Qaradawi dia bawa hujah ini, ayat Quran ini mengatakan inilah sebenar konteks dimasukkan keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga kita tidak ada langsung perasaan ragu-ragu terhadap syariat yang Allah turunkan kepada kita. Nak tahu KPI, mi'yar, kayu ukur kita, adakah kita ada rasa ragu-ragu dalam syariat kita, adalah perlaksanaan dalam kehidupan kita. Orang boleh bercerita tentang dosa dan pahala, tetapi orang belum lagi mampu bercerita tentang hidupnya, adakah dia mampu, ya, memilih yang pahala dan menolak yang dosa. Kerana kita manusia sedang turun semua, kan? Kerana kita manusia, kadang-kadang iman kita itu ada kalanya tinggi, ya, kadang-kadang iman kita ada kalanya rendah. Tapi itu semua ada faktornya. Satu ulama kata, al-imanu yazidu bil ta'ah wa yanqusu bil ma'siyah. Orang cakap iman ni ada kalanya meningkat, ada kalanya menurun, betul, tapi awak kena tambah sikit. Ya, bertambah sebab apa? Sebab ketaatan. Pada masa tu dia rasa ketaatan itu, ya, kecenderungan dia nak buat ketaatan apabila suasana yang dibina tu dengan baik. Jadi dia bersemangat nak buat benda baik. Sebab itu bi'ah sangat penting, ya, dalam hidup kita. Ya, bi'ah sangat penting. Environment salihah itu sangat penting, kerana bila kita ada environment yang salihah, kita pun rasa nak buat baik itu mudah, kan? Macam alhamdulillah madrasah kita buat program Ihya Zulhijjah, kan? Satu environment mengajak orang buat amal kebaikan, memperbanyakkan ibadah pada awal bulan Zulhijjah. Environment maksudnya ajak orang, itu benda yang baik, sangat terbaik. Sudah hampir semua. Sebab kadang masyarakat kita pun tak tahu. Ya, yang dia tahunya Raya Haji korban, ya, yang hari Arafah pun kadang dia tunggal langgang pun tak tahu, kan? Ya, yang dia tahunya Ramadan, kan? Bulan Ramadan yang dia tahunya, kan? Kalau bulan haji ni korban, kan? Dia tak tahu antara kelebihan di awal Zulhijjah tu bagaimana, kan? Kalau dikatakan terbaik, malam yang terbaik adalah malam Qadar. Kalau dikatakan waktu siang terbaik adalah Yaumun Arafah, kan? Ramai masyarakat kita tak tahu benda tu, kan? Jadi environment, kita menghidupkan suasana. Jadi al-imanu yazidu bil ta'ah. Iman itu bila kita bertambah dengan ketaatan. Wa yanqusu bil ma'siyah, dan dia akan berkurang bila kita buat maksiat. Bila kita buat maksiat, kan, timbul perasaan malas. Bila malas, kan, ya, timbul perasaan kita lengah-lengahkan, ataupun kita buat perkara yang sia-sia dan sebagainya, yang akhirnya menyebabkan mood kita nak buat benda baik itu tak ada. Maka kita terdedah dengan benda yang boleh bermaksiat. Sebab itu bi'ah sangat penting, kan? Bi'ah itu sangat penting. Sebab itu bila kita belajar sesuatu perkara, nak mentahqiqkan tu, nak melaksanakan tu sangat penting. Contoh macam saya lah, orang yang bercakap ni, kan, bila bercakap, amanah kita nak menyampaikan, amanah kita untuk kita nak laksanakan itu sangat besar lah, ya. Ini perkara
penting yang perlu kita fahami dalam kehidupan kita. Dan perkara ini telah dilakukan dan telah terbukti dilakukan oleh para sahabat sehingga mereka diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Keimanan yang mereka miliki itu bukan hanya sekadar kata-kata, tetapi keimanan yang mereka miliki itu telah dibuktikan dengan jayanya, dengan kesungguhannya. Itulah yang Allah mengangkat para sahabat. Ini kelebihan yang Allah beri kepada para sahabat, yang sehingga sekarang pun kita akan menyebut orang yang dekat dengan agama, orang yang dia fahami tentang kehendak agama, dia tidak akan lari dengan bagaimana tauladan para sahabat yang perlu dicontohi. Sudah hampir semua. Ini penting. Cuba teliti dan perhatikan bagaimana mereka memahami arti iman dan bagaimana pula mereka menghayati tuntutan iman. Kita bawa, penulis kita dia bawa bagaimana kita lihat para sahabat ini, mereka memahami keimanan itu dalam aspek yang bagaimana. Baik, Ibnu Asakir telah meriwayatkan dalam sebuah hadis dari Anas radhiyallahu anhu dengan katanya, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah masuk ke dalam masjid sedang Haris ibni Malik berbaring. Lantas baginda menggerakkan kaki Haris dengan kakinya sambil berkata, "Ayuh, angkat kepalamu." Dengan itu Haris pun bangun dan terus berkata, "Engkaulah segala-galanya wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Kemudian baginda bersabda, "Bagaimana pagi ini bagi kamu wahai Haris ibni Malik?" Nabi tanyalah, "Macam mana kamu pagi ini?" Contoh ayat Imran kita fahamlah. Lalu jawab Haris, "Di pagi ini aku berada dalam iman yang sejati." Nak cerita dia teruja dengan kehadiran Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan iman. Sabda baginda, "Sebenarnya pada tiap-tiap kata-kata itu ada hakikatnya. Maka apa pula hakikat dan erti kata-katamu?" Nabi nak tahu lebih jelas lagi apa yang disebut oleh Haris ini Ibn Malik. Maka Haris menjawab, "Aku mengelak dari dunia, berdahaga di siang hari, berjaga di malam hari, seakan-akan aku melihat penghuni syurga saling ziarah menziarahi dan penghuni neraka sedang meraung-raung." Lihat, para sahabat dia cerita kepada Nabi itu seolah-olah dia merasai ibadah yang dia buat itu, dia rasa. Bila dia buat, dia walaupun zahirnya itu dia berlapar, dahaga, berpuasa, malam tu sibuk dengan qiyam, tapi ibadah itu seakan-akan dia melihat penghuni syurga. Masya Allah, malunya kita, khususnya saya lah, sedang beri semuanya. Dan melihat neraka, penghuni neraka sedang beraung-raung. Maknanya para sahabat ni bila dia beribadah kepada Allah, dia betul-betul, kalau orang Kelantan ni jejak betul. Dia betul-betul merasai apa yang mereka bawa dan apa yang Nabi perkatakan. Nabi menjanjikan balasan kepada orang-orang yang beriman dan sebagainya. Kemudian sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Engkau adalah orang yang telah Allah suluhi hatinya dengan cahayanya. Kau sudah mengetahuinya, ayuh terus berpeganglah dengannya." Lihat, Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi akur, dan Nabi kata, Nabi meyakinkan kepada para sahabat ini Haris ibn Malik dengan apa yang beliau katakan. Baik. Nak cerita iman para sahabat ni, mereka beribadah tu betul-betul rasa, sampai tahap rasa ibadah tu seolah-olah bila dia beribadah tu zahirnya berpuasa tu dahaga, lapar, tapi mereka dalam keadaan lapar tu dia nampak nikmat syurga, nampak bagaimana syurga itu di sisi mereka, walaupun tak nampak secara zahir lah, tapi ini zuk yang ada pada orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Betul, bila kita sebut tentang hakikat iman dan kita bicara tentang tasawuf ni, sudah hampir semua bab tentang tasawuf ini adalah satu ilmu. Orang-orang yang salik ilallah, mereka ini merasai. Kadang-kadang sebahagian orang kita ni yang bukan ahlinya suka sangat, cepat sangat melatah. Awak ni bila bahas tentang perkara-perkara yang melibatkan tentang sufiah, tasawuf,
Dia bukan ahli masalahnya. Sebab tu kita dalam hidup kita ni, kita kena kenal diri kita. Sebab dalam agama pun, sudah hadirin semua, dalam agama pun orang yang bidang agama, dia tak kuasai semua ilmu. Ya. Di zaman sekarang ni nak cari seperti Imam Syafi'i, ulama-ulama dahulu yang mujtahid, tak mampu. Jadi bila kita orang yang faqih ataupun orang yang memahami satu sudut agama yang lain, kita tak payahlah nak membuat satu ulasan-ulasan yang bukan bidang kita, yang akhirnya menyebabkan satu percanggahan, satu perbalahan, ya. Ini yang menyebabkan, yang merugikan sedang hadirin semua. Ini perbahasan tentang taqarrub ila Allah asal, ia adalah perkara yang bersih. Sebab itu tasawuf itu dia berasal perkataan yang bersih, suci, kan? Orang yang betul-betul dia dalam keadaan dia sadiq ila Allah, jalan menuju Allah, hidup mereka bagaimana? Ini lihat para sahabat. Ya, mereka beribadah kepada Allah, zahirnya nampak beribadah tu sungguh berlapar, dahaga, ya, berjuang, tapi mereka lihat syurga, kan? Yang kita ni ibadat malas, kan? Ibadat sikit-sikit dah jemu, kan? Tapi para sahabat tidak, sudah hadirin semua. Itu tahap mereka al-muqarrabin, dah mereka di tahap yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sementara dalam riwayat yang lain telah menyebut bahawa Haris berkata, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pohonkanlah kepada Allah supaya aku mati syahid. Dengan itu segera Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa untuknya. Lihat, ya. Bila apa yang beliau, para sahabat ini minta kepada Nabi supaya berdoa, maka Nabi terus doakan. Ini sebagai satu yang Nabi membenarkan, Nabi mengakui keimanan para sahabat, ya. Anas berkata, di suatu hari aku telah mendengar satu laungan, wahai kuda Allah, paculah. Dengan itu beliau menjadi pahlawan berkuda pertama menunggang kuda dan pahlawan pertama mati syahid dalam perang. Inilah iman dalam pengertian seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mulia. Membenarkan di hati, marah ke hadapan dalam tindakan. Ianya bukan sekadar dakwaan yang kosong, tiada kandungan dan isi di dalamnya. Ini keimanan para sahabat. Mereka berkata mereka beriman itu dengan bukti. Sebab itu amat malanglah kalau ada golongan-golongan yang mereka membenci para sahabat, kan? Membenci para sahabat, golongan-golongan yang terkeliru, ya. Seperti mana golongan-golongan Syiah, ya. Golongan Syiah ni, Allah Akbar, kita tak tahulah. Alhamdulillah kita dekat Malaysia ni ada enactment, kan? Kalau kita lihat, kalau dekat dengan negara lain tu macam Indonesia, di Thailand tu sudah hampir semua ada channel tu, channel TV Syiah tu sendiri. Kita dekat Malaysia ni alhamdulillah ada enactment, ada kawalan agama tu sendiri, kan? Di Thailand ada channel Syiah tu sendiri, kan? Kalau di Nusantara, di Pulau Indon pun masya-Allah tak hebat juga, kan? Jadi ini perkara yang kita lihat, ya, cabaran keagamaan. Itu belum lagi kita nak cerita tentang masyarakat luar, ya. Ini nak cerita orang agama ni, kan, yang berhadapan dengan berbagai-bagai rencam, ya, berbagai-bagai rencam, kan, dengan aliran-aliran yang lain. Ini tak termasuk lagi golongan orang masyarakat yang terpalit dengan hedonism, kan. Budaya masyarakat kita sekarang secara umum lah hedonism. Hedonism ni apa? Nak life dia nak berhibur je lah, kan. Anak-anak kita hidupnya apa? Nak bersuka je, kan. Ni bila Allah uji ni dengan pandemik ni, tak boleh pergi kelab malam ke, tak boleh pergi nak berjalan. Sebab itu ini ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam keadaan sekarang ni kita pun memahami bagaimana keadaan yang begitu sukar. Sebab itu bila kita sebut dalam keadaan yang susah ini, kita kena jagalah percakapan kita tu, ya. Kadang-kadang orang menyebut dia cakap tu betul, kan? Dia cakap tu betul, tapi kadang-kadang orang penerimaan orang tu, kan? Allahu Akbar. Wala'iyyazubillah. Sama-sama lah kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita tidak diuji oleh Allah, ya, dengan ujian yang
yang teruk dan sebagainya. Bagaimana cara untuk kita nak motivate hidup kita? Kita carilah penceritaan tentang kisah-kisah orang-orang terdahulu kan. Contoh paling mudah yang boleh kita ambil adalah kisah bagaimana ujian Nabi Allah Ayub AS. Kalau nak cerita ujian ni, orang yang susah ni kan, Nabi Ayub, kalau kita baca dalam sirah atau baca dalam tafsir, Allah beri kekayaan, kehebatan ya, dan Allah tarik balik kekayaan tu, bahkan diuji oleh Allah sehingga sakit. Bayangkan. Dan sakit itu, penyakit dia tu penyakit yang misteri. Siapakah Nabi Ayub ini? Rasul kan? Diuji oleh Allah, kekasih Allah pun diuji oleh Allah kan? Ya. Sebab tu Nabi Ayub AS berkata kepada isterinya kan, kalaulah Allah Subhanahu Wa Taala memberi kelebihan kepada kita 80 tahun yang lalu, dan kita terpaksa bertahan 18 tahun ini pun, 18 tahun selama dikatakan sudah dalam satu riwayat, wallahu alam yang sahih, 18 tahun Nabi Allah Ayub ya menderita dengan penyakitnya ya. Sebab itu Nabi Allah Ayub memberi motivate kepada isterinya, kalaulah 80 tahun kita boleh bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas nikmat yang akan beri, takkanlah kita tak boleh nak bersabar dengan ujian Allah yang 18 tahun yang kita sudah alami kan. 18 tahun sudah hampir semua. Nabi Allah Ayub AS diuji oleh Allah, daripada orang yang kaya, ada kebun semua kan, dengan tanamannya yang musnah, dan dia sendiri pun ditimpa penyakit. Kita ni orang yang biasa, manusia yang terdedah dengan dosa. Nabi Allah Ayub, Rasul yang tak terdedah dengan dosa, maksum, ini pun Allah uji, apatah kita kan. Ini motivate kita penting. Sebab itu kok mana pun kalau awak kata awak susah, kembalilah kepada agama. Kerana agama the best of solution. Sudah hampir semua kan. Terbaik untuk kita kena kembali. Sebab itu orang-orang yang susah, orang-orang yang Allah uji itu, kita kena manjakan dia sikit kan, beri sikit tasjiat, muhasabah dia, dan kembali kepada agama kan. InsyaAllah dengan tersentuh hati itu memberikan satu perubahan kepada dirinya. Sudah hadir semua. Baik. Sikit lagi ya. Di dalam sebuah hadis riwayat Al-Hakim dan Al-Qamah, Ibnu Haris berkata, ini masih lagi Ibnu Haris, aku tiba di hadapan Rasulullah SAW bersama-sama dengan kaumku, sedang pada masa itu aku baru berusia 7 tahun. Setelah kami memberi salam kepada baginda dan dijawabnya salam kami, maka kami pun berbicara dengan Nabi Muhammad SAW, dan Rasulullah SAW tertarik dengan percakapan kami. Lantas baginda menyoal kami, siapa sebenarnya kamu ini? Jawab kami ini orang beriman. Berkata Rasulullah SAW, setiap kata-kata itu ada hakikatnya. Maka apakah hakikat iman kamu itu? Jawab kami, ianya adalah 15 sifat. 5 darinya Tuhan hamba yang menyuruh kami, 5 perkara utusan Tuhan hamba yang menyuruh kami, dan 5 perkara lagi biasa yang kami berbudaya dengannya sejak zaman jahiliah lagi. Ini antara perkara yang dikongsi oleh sahabat ini tentang 15 sifat yang mereka dapat daripada agama Islam apabila mereka memeluk agama Islam. Jadi Nabi SAW berkata, apakah 5 perkara tersebut? Apakah 5 perkara yang aku suruh? Maka menjawabnya Ibnu Haris ini, Tuhan hamba suruh kami beriman dengan Allah, para malaikat, kitab-kitab, rasul-rasul, dan qada dan qadar yang baik dan yang jahat. Maka sahabat Nabi yang lain pula, dan apa pula 5 perkara ini disuruh oleh utusanku? Jadi orang yang, para sahabat yang berdakwah kepadanya, bagi tahu 5 juga. Para utusan telah menyuruh kami supaya mengucap tiada Tuhan melainkan Allah, tiada sekutu baginya, dan engkau hamba dan pesuruhnya. Diperintahkannya kami mendirikan salat yang tertulis, menunaikan zakat yang diwajibkan, melaksanakan puasa di bulan Ramadan, dan melakukan haji di Baitullah sekiranya kamu berkemampuan. Dan yang terakhir, ini 5 perkara sifat yang Nabi suruh, dan tapi sifat itu, perkara itu mereka amalkan juga sejak zaman jahiliah mereka. Apa dia?
Ia adalah berterima kasih ketika senang, bersabar ketika susah, benar-benar bertekad ketika berhadapan dengan musuh, redha dengan kepahitan qada dan meninggalkan perangai suka dan gembira kerana kekalahan seterunya. Jadi antara benda yang baik orang jahiliah ni, sifat suka kepada kekalahan musuh tu, itu adalah sifat yang buruk, ya, di zaman jahiliah. Maka di zaman Islam mereka terima juga apa yang mereka bawa, apa yang Nabi bawa. Maka sabda Nabi SAW, mereka ini adalah golongan faqih dan sastrawan kerana sifat-sifat tadi mereka hampir-hampir menjadi golongan Nabi. Nak cerita tentang kehebatan para sahabat ini, mereka betul-betul pegang apa yang Nabi SAW bawa dalam hidup mereka. Inilah sudah hadirin semua, ya. Sebab itu dalam agama kita, apa yang Islam bawa sebenarnya, kalau perkara itu perkara yang baik, ya, contoh adat, adat tradisi yang tidak bercanggah dengan agama, maka Islam tidak melarang. Bahkan Islam mengangkat lagi, kan, mengangkat lagi adat-adat yang membawa kebaikan. Allahu Akbar. Sebab itu agama Islam itu agama yang bersifat, ya, sempurna dalam hidup kita. Sebab itu para sahabat ini, bila mereka, ya, bersama dengan Islam, bersama dengan Nabi, hidup mereka ini diangkat lagi, diangkat martabat, ya, diangkat martabat lagi, dan akhirnya maka mereka menjadi sebahagian daripada manusia-manusia yang menjadi suri tauladan yang dalam kehidupan mereka. Ini janji Allah Ta'ala, iaitu bila kita bersama, kita berpegang kepada agama dengan sebenar-benar pegangan, insya-Allah Allah akan mengangkat martabat kita sedang terus. Sementara lah bila mana kita diuji oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ya, dengan ujian Allah Ta'ala itu kita bersabar, maka itulah tanda Allah akan mengangkat darjat dan martabat kita. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yusib minhu, kan, sesiapa yang Allah Ta'ala nak memberikan kebaikan kepadanya, maka Allah akan berikan ujian kepadanya. Sebab di sebalik ujian itu Allah nak beri kebaikan. Bukan di sebalik ujian itu kita kena putus asa, ya. Sebab itu disebut la tayasu falaisal ya's min akhlaqil muslimin. Jangan kamu berputus asa, kerana putus asa itu bukanlah akhlak orang yang beriman. Bahkan berputus asa itulah sifat yang pertama yang menyebabkan iblis la'natullah alaih terjerumus dengan laknatnya. Dan bila iblis dia putus asa dengan rahmat Allah, dia biarkan dirinya ego, Allah murka pada iblis, tetapi iblis biarkan dia dalam kesesatan. Dia biarkan dan dibiarkan dirinya dalam keadaan kedalalan, kesesatan, yang menyebabkan akhirnya dia menjadi makhluk Allah yang dilaknat. Ini sifat yang pertama, sifat iblis, sifat berputus asa. Sebab itu orang yang berputus asa ni kita minta lah, kita minta berlindung kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya tidak terjebak dengan perkara yang akhirnya merosakkan iman kita. Sudah hadirin semua. Jadi saya rasa sekadar itulah, ya, sedikit perkongsian kita pada malam ini. InsyaAllah kita akan sambung kembali pada minggu hadapan, keagungan iman. Di mana penulis kita nak cerita tentang bagaimana, ya, keimanan yang dibawa oleh para sahabat ini menyebabkan mereka ini benar-benar, ya, diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam hidup mereka, bahkan sehingga sekarang pun kita berbicara tentang mereka sudah hampir semua. Aku qouli hadza wa nastaghfirullah al-azim li wa lakum la'alla Allah ta'ala ay yaj'alana min allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Wallahu ta'ala. Qul qouli hadza wa nastaghfirullah al-azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, ya Tuhan kami, ya Allah, bantulah kami agar senantiasa mengingatimu, ya Allah,
Bantulah kami agar senantiasa mensyukuri segala nikmat-Mu ya Allah. Bantulah kami agar senantiasa memperelokkan ibadah dan pengabdian kepada-Mu ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu.